ya. Muka surat berapa? Ya. 17. 11. Hadis yang ke berapa? Ke 10. Ke 10. Betul ke 10. Ha. Muka surat 33. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana wa iyyakum bi'ulumihi fid dharain amin ya rabbal alamin. Kata pengarang rahimahullahu ta'ala. Hadis ke-10. Bahaya kemewahan. An Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu yaqul: Inna la jalusun ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fil masjid. Istala'a Mus'ab ibn Umair ma'alayhi illa burdatun lahu marfu'ah bifarwin falamma ra'ahu Rasulullah SAW baka yadaihi suh wa wudi'at baina yadaihi sahfatun wa rufi'at ukhra wa satartum buyutakum kama tustarul Ka'bah. Qalu ya Rasulullah, nahnu yawma idin khairun minnal yawm natafarrabu lil ibadati wa nukfal al mu'ana. Faqala Rasulullah, la antumul yawm khairun minkum yawma iz. Rawahu Tirmizi. Artinya, daripada Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu berkata, kami sedang duduk bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam masjid. Tiba-tiba datang Mus'ab bin Umair radhiyallahu an, dan tiada di atas badannya kecuali hanya sehelai selendang yang bertampung dengan kulit. Tatkala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melihat kepadanya, baginda menangis dan menitis air mata kerana mengenangkan kemewahan Mus'ab ketika berada di Mekah dulu, kerana sangat dimanjakan oleh ibunya dan kerana memandang nasib Mus'ab sekarang ini ketika berada di Madinah sebagai seorang muhajirin yang terpaksa meninggalkan segala harta benda dan kekayaan di Mekah. Kemudian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, bagaimanakah keadaan kamu pada suatu saat nanti? Pergi dari di waktu pagi dengan satu pakaian dan pergi di waktu petang dengan pakaian yang lain pula. Dan bila diangkatkan satu hidangan, diletakkan pula satu hidangan yang lain. Dan kamu menutupi menghiasi rumah kamu seperti mana kamu memasang kelambu Kaabah. Maka jawab sahabat, wahai Rasulullah, tentunya di waktu itu kami lebih baik daripada hari ini. Kami akan memberikan penumpuan kepada masalah ibadah saja dan tidak usah mencari rezeki. Lalu Nabi SAW bersabda, tidak, keadaan kamu di hari ini adalah lebih baik daripada keadaan kamu di hari itu. Hadis riwayat Tirmizi. Hadis yang mungkin selalu kita dengar, cerita tentang pengorbanan seorang sahabat besar iaitu Mus'ab bin Umair radhiyallahu an. Seorang sahabat yang sepatutnya kita jadikan contoh di dalam kehidupan kita, yang sanggup mengorbankan harta bendanya yang begitu mewah untuk duduk sebagai seorang yang miskin tetapi taat kepada perintah Allah Subhanahu wa ta'ala. Sahabat kata, tengah kami duduk-duduk bersama Rasulullah SAW, masuklah Mus'ab bin Umair. Bila Nabi tengok Mus'ab ni, Nabi menangis. Nabi menangis tengok dia, kerana Nabi kenal dia dulu di Mekah, anak orang kaya yang pakaiannya mewah, keretanya mewah, makan minumnya mewah, tetapi sanggup meninggalkan kemewahan untuk berhijrah bersama Nabi untuk mendapat fadilat hijrah sehingga masuk dalam kalangan muhajirin. Tetapi Allah Ta'ala uji dia dengan kemiskinan,
sehingga tidur di tepi masjid Nabi di Madinah, tak ada rumah. Daripada seorang anak tokoh koprak, seorang anak jutawan, sanggup hidup merempak kerana Islam. Ini kata hebat perjuangan sahabat. Itulah terbaik-baik umat yang ada atas muka bumi ini. Kuntum khara ummatin ukhrijat linnas. Kamulah, ya ini golongan sahabat kata Allah, sebaik-baik umat di kalangan manusia. Tidak ada lagi umat yang lain. Sama ada penolong-penolong para rasul yang dahulu yang dapat menandingi kehebatan sahabat-sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Contohnya cerita malam ini tentang Mus'ab bin Umair. Daripada pakaian yang mahal harganya dengan pakaian bertampung-tampung kerana fakir papa kedana ni. Tetapi dia seorang yang mempunyai vision, dia mempunyai pandangan yang jauh, iaitu sampai melangkau ke negeri akhirat. Maka kemewahan dunia ini jadi tidak nampak lagi di hadapan matanya, kerana telah nampak akan segala nikmat akhirat. Kita ni tak nampak ni akhirat, nampak dekat ni lah. Itu yang sayang sangat dengan harta, siapa gadai agama. Baik, kita lihat keterangan hadis. Dalam hadis ini Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam menerangkan bahawa umatnya pada suatu masa kelak akan mendapat kekayaan dan kelapangan dalam kehidupan. Ini satu daripada mukjizat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bahawa Nabi ini adalah yang benar perkataannya, lagi pula dibenarkan pula, bukan berkata daripada akal semata-mata. Wama yantiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak bercakap daripada nafsu semata-mata macam kita, tetapi semua perkataan Nabi merupakan wahyu daripada Allah, ilham daripada malaikat. Nabi boleh menjangkakanlah dengan tepat bahawa akhir zaman umat kita, umat Islam, akan senang lenang. Betul sungguh? Kita ni lah senang lenang. Nah, 4 kali sebetul makan darah. Senang lah tu. Nah, bukan nanti nak jadi macam dana menteri. Tak. Hak tu lebih pada senang dah pula. Jadi susah dah pula tu. Nah, kita ni senang dah. Jadi betul sungguh. Dapat kekayaan sampai puluh-puluh ribu masih seorang-seorang ada dalam bank. Ini akhir zaman betul sungguh. Tak, puluh-puluh ribu bukan 200-300 dalam bank. 20-30 ribu, 200 ribu, la ilaha illallah, banyaknya kekayaan. Itu tidak salah, tapi betul dah perkataan Nabi akan menjadi kaya. Tak, hak kat cocok je tak muat bank. Tak, 20-30 keping macam tak apa sara. Kalau keping tu dah lah 2 keping. Siapa 2-3 belah keping lambat berhenti kereta cocok. Cocok situ, cocok sini, berahi cocok akhir zaman ni. Tak apalah, jangan cocok orang sudahlah. Tapi banyaknya siapa 2-3 belah keping, dah sekeping tu takkan nariah dalam. Nah, mana nak kabar mewahnya umat Islam akhir zaman. Kali dia beli big duit tu, kalau hak jenis nipih tu tak boleh boh. Dia kata tak boleh, tak muat. Nah, kad kredit banyak mana, kad kredit aja. Nah, 7-8 keping dah. Tak cocok, gero, dok gero, gerak ada belaka. Kaya, nak kabar kaya, bukan nak marah ni. Nak kabar senang. Betul Nabi kata akan senang. Dan kelapangan dalam kehidupan. Lapang. Buka paik, tubik air. Api lah kecil. Duduk dalam dah. Petik ceroh. Tapi tak boleh baca Quran, dah orang cetong. Dia gitu, bila nikmat banyak, dia jadi macam kelawar. Kelawar ni kita ambil kelawar, kita lepas tengah hari. Bahan tiang api yang langgar. Cerah hangat, jadi kelabu. Dia gitu, dia kena garik. Dia nak sikit-sikit cahaya baru nampak. Kita macam kelawar dah. Terlalu banyak sangat nikmat, tak ingat kepada yang memberi nikmat. Terlalu cerah sangat rumah, tak boleh baca Quran. Surah Al-Ankabut, Surah Al-Kahfi, tak boleh lah. Yang boleh baca Surah Metro.